Okay. Hai, Assalamualaikum semua. Spotlight for everyone. Alright. Okay. Selamat datang. Selamat hari Sabtu. Okay, terima kasih pada yang sudi join kita hari ini. Hari Sabtu dalam cooking show yang ke-34 back to basic. Okay. Hari ini kita nak tunjukkan macam mana Thermomix boleh buat semua bahan-bahan basic. Contoh macam nak buat cili, paste cili, nak kopek bawang, nak kopek lengkuas, okay, nak buat chicken stock, semua boleh buat dengan Thermomix. Okay? So untuk yang dah lama pakai Thermomix ni, memang kita orang tak beli dah over the counter punya chicken stock, dia punya apa nama, semua bahan-bahan pengawet kita orang memang dah tak beli dah. Okay, so hari ni boleh nak tahu sekejap tak? Siapa yang kat sini yang dah pakai Thermomix? Boleh type kat situ satu. Siapa yang belum pakai lagi Thermomix? Boleh type dua. Kita nak tengok participant sekejap. Okay, yang mana belum pernah pakai Thermomix lagi? Type dua. Nak tengok ada orang baru tak dalam ni? Intan. Intan belum pakai. Cik Gulin. Oh, Cik Gulin. Kejapan, comel lah Cik Gulin belum pakai. Okay. Yana dah pakai. Okay. Amiratun belum. Syafika belum. Alright. Okay. Very good. Okay. So kat sini ada a few juga yang belum pakai Thermomix lagi kan. So you also nak tengok macam mana Thermomix dia punya function yang boleh membantu kita kat dapur. Okay. Very good. Azlin belum pakai. Okay. Syabira ni baru pakai kan Thermomix kan? Okay. Okay. Alright. So let us start now. Okay. Kita start dengan apa ni, a little bit sejarah about Thermomix dulu, okay? This machine lah. Alright, nampak lah machine kita. Okay, this machine, okay? So, nak akan share slide kat sini untuk korang lagi faham, okay? Alright, so now kita bagi kepada apa itu Thermomix dulu, okay? Sekejap je yang ini. Sorry, kita blur. Kat mana nak view? Okay, sorry ya. Sorry a little bit. Review. Kenapa tiba-tiba kita dah macam dah lupa? Pergi dekat home? Home? Mana dia pergi? No, wait. I thought just selalu dah buat view aja, tapi dia dah hilang dah. Mana dia pergi? Oh man. Okay, kenapa dia tak bekerjasama hari ni dengan kita eh? Slideshow. Okay. Sorry. Okay. Alright, so minta maaf semua, okay? So welcome to your Thermomix cooking experience hari ni, okay, dengan Nang. Okay, lupa nak perkenalkan nama saya, Muna Faizura, but you guys can call me Nang. Okay, I'm one of the team manager Dynamics under Elina, okay? Alright, so now hari ni topik kita ialah back to basic, iaitu kita nak tunjukkan macam mana nak buat paste chili, mushroom seasoning, chicken stock, vegetable stock dengan cara-cara kopek bawang. Bawang putih, bawang besar, lengkuas, halia, kentang, semua boleh kopek dengan mesin Thermomix ni, okay? So kita ada 5 chef kita hari ni, okay? Chef Fina, Idayu, Nadia, Izati dengan Munira. Okay, diorang semua memang dah expert pakai Thermomix, okay? So diorang akan tunjukkan nanti bila sampai slot, okay? Alright, so now Nang nak bagi tahu sikit sebab kita nak kita tak pernah ada yang belum pakai Thermomix lagi kan. So sekarang kenapa kita masih belum pakai Thermomix lagi? Alright. So maksudnya you guys masih masak cara biasalah atas api, atas kuali, okay? Jadi ada yang di kalangan kita yang working mom, ada yang stay at home mom saja, okay? Tapi dua-dua dunia ibu ni sama je konteks, iaitu kita kena jaga family kita. Masaklah kesimpulannya sebab semua start daripada perut kan. Kita kena masak untuk feed diorang punya keperluan, okay? So kita sambil masak, kita kena jaga anak-anak juga, okay? Jadi ada yang di antara kita yang memang dah pandai masak. Ada yang suam-suam kuku, contoh macam Nang lah, okay? Ada yang tak tahu masak langsung, okay? So kita struggle kan, betul tak? Untuk masak, untuk sediakan makanan untuk anak-anak, okay? Kalau dulu mungkin kita boleh beli je makanan kat luar, okay? Tapi sekarang lepas katakan makin apa nama, ada financial constraint ke kan, jadi kita tak boleh selalu nak spend a lot dekat GrabFood, Foodpanda, sebab yalah sekali beli mesti 80 tak lari kan. So pagi, tengah hari, petang, malam nak makan juga kan. Jadi kami semua kat sini faham
macam mana struggle tu rasa bila kita kena masak tapi kita apa dengan knowledge yang sikit, dengan masa yang paling penting sekali, masa nak handle anak lagi, nak masak kat dapur lagi, nak kemas dapur lagi. Okey, banyak sangat kita punya beban dekat setiap bahu ibu-ibu kat luar sana. Okey, so kami memang faham. Dulu kita orang, kami semua macam tu, sama. Okey. Memang kita orang semua akan bercakap dari segi pengalaman sendiri. Okey, kita akan share bila you all ada approach being approached by the advisor, kawan-kawan kan. You all dengar macam mana cerita dia orang sebelum dia orang pakai Thermomix. Okey. Alright. So kita nak jadikan Thermomix ni satu pintu, satu ruang untuk kita jadikan masak ni satu passion. Okay, that cooking is no longer a stressful job. Okay, you tak rasa lagi you kena masuk dapur, you kena masak. Perkataan kena tu kan, macam memang kena heret buntut rasa masuk dapur kan. Macam dulu memang, macam kita cakap dari pengalaman sendiri, macam nak memang tak suka bab dapur rumah. Satu rumah tu bahagian yang paling kita least masuk, least yang kita suka ialah dapur. Okay, kita tak apa minat bab-bab tu. So kita tukar, lepas kita pakai Thermomix, kita jadikan kita automatik akan jadikan masak ni macam satu passion untuk kita tau. Sebab apa? Sebab kita rasa macam mana senang kita nak masak dengan Thermomix ni. Okay, easy cooking, dia jimat tenaga dengan dia jimat masa. Dua benda ni sangat-sangat memberikan impact yang sangat besar. Okay, so tambah lagi bonus lain, iaitu you boleh masak healthy, punya healthy cooking, sebab you masak semua daripada bahan-bahan asas. Tak ada lagi pakai preservatif, tak ada lagi beli dalam tin, tak ada lagi beli yang apa frozen semua kan. So memang healthy eating. Okay, so happy family eating together, sebab you tak rasa you stress. Okay, nak masak pun stress kan. Jadi bila sambil masak, sambil boleh main dengan anak, macam tu konsep dia. Okay, so Thermomix ni dia start daripada 1883 lagi. Dia bukan benda baru. Okay, jadi jangan ingat Thermomix satu benda yang viral dan tak lama lagi dia akan suam, dia akan habis. Tak ada. No. It's not a viral product. It's actually dah lama bertapak dalam dunia kita, tapi dia datang kat Malaysia lambat sikit daripada negara-negara lain. Okay, dia start dengan blender je tahun 1961. Dia start dengan blender biasa. Time ni kat Malaysia mungkin kita pakai mesin penggiling batu kan. You all mungkin newborn baby tahun berapa tak tahu dah penggiling kan. Alright, so dia akan berkembang dari situ. Vovac ni dia akan tingkatkan dia punya mekanisme dalam blender dia. Dia tambah untuk buat speed pula. And then buyers dia tambah lagi untuk letak macam heat. Okay, sambil blend tu dia boleh heat makanan sebab dia orang nak buat baby food. Okay, so 1980 ni dia dah start buat baby food. Bila dia orang blend, dia orang boleh panaskan sekali makanan tu. Jadi satu brand ni memang dia dah well known actually dekat Jerman. Okay, dekat Malaysia je mungkin kita baru baru rasa macam baru dengar-dengar pasal Thermomix ni kan. Okay, so the whole world, okay, dia punya statistik dia buat ialah setiap satu saat terjual 23 saat terjual satu mesin dekat satu record worldwide. Okay, not only in Malaysia. Alright, so kita sekarang berada di sini. Okay, 2014 dia keluarkan Thermomix TM6. Okay, alright. So memang jangan risau, kita takkan dengar lagi ada Thermomix macam iPhone lah. iPhone 1, 2, 3 sampai sekejap je dah keluarkan. Thermomix tak. Sebab apa? This Thermomix TM6 dia dah lengkap. Sebab dia dah ada perisian kat dalam ni, you all boleh update. Setiap function yang masuk, you all boleh update pakai mesin yang sama. Tak perlu ada next machine untuk dapat function tu. Okay, jadi bila kita ada satu mesin ni, kita dapat function tu, kita akan dapat resepi bertambah-bertambah tu melalui update saja, no problem. Okay, so this is all about Thermomix. Okay, jadi kita jangan rasa kita too busy for improvement. Okay, untuk yang menolak Thermomix ataupun rasa macam Thermomix ni satu benda yang macam luxury item, benda tak perlu kan, tak kenal maka tak cinta. Okay, jadi kalau benda yang datang, benda baru, teknologi baru, kita jangan tolak terus-terus, tutup hati terus, tutup hati, tutup mata, cakap okay tak nak lah sebab benda ni nak ganti. Saya suka masak ketang ketung kat dapur sekian-sekian semua kan, saya suka messy kitchen. Okay, cuba buka hati. Okay, ajak partner you dengar. And macam mana you all boleh tengok nanti, Thermomix ni akan membantu kita kat dapur. Okay, sebab kita pun
kita pun evolve dengan teknologi, betul tak? Dulu kita pakai apa lesung batu. Sekarang ni satu rumah rasanya tak ada kot lesung batu ni. You all paling-paling pun beli IKEA punya kan? Lesung batu yang canggih tu kan? Okay? So kita pun sebenarnya evolve dengan teknologi, cuma kita tak perasan. Okay? Dulu tak ada washing machine, sekarang dah ada washing machine. Ah, macam tu lah konsep dia. Okay. So, Thermomix ni adalah top class design quality. Okay? Dia design memang dia 120 engineers yang membuat satu biji Thermomix ni. Diorang design betul-betul. Diorang menang award sebanyak sebab diorang dapat top design punya award. Okay, sebab memang sangat-sangat compact, tapi dia function dia more than just satu machine tau. Dia ada more than 24 function in this machine. Okay, so daripada dia buat spatula, butterfly ke mixing bowl semua dia akan design okay with the German technology and plus the French creativity, sebab French people yang build the apa nama cookie dough ni. Okay, so yang paling best sekali bila Nang suka dalam demo kita terangkan tentang motor. Okay, dalam Thermomix ni dia ialah frictionless motor, meaning dia tak ada keseran. Okay, sebab tu you punya Thermomix ni you boleh buat ice cream, you boleh blend untuk jadikan dia ice cream. Sebab kalau you pakai blender biasa, you blend ice ataupun you blend frozen fruit, lama-lama dia akan jadi air, tahu tak? You tiba-tiba you nak jadikan dia ice cream, tapi last jadi smoothies kan, sebab dia panas, dia ada heat, okay, dalam blender biasa tu. Jadi dengan Thermomix tak ada heat, dia tak ada geseran, jadi dia tak ada kipas pun dalam ni. Imagine macam mana motor yang powerful yang boleh speed dia 10,700 okay RPM, rotation per minute 10,700, as if macam kalau nak convert dalam bahasa perempuan lah, kita senang faham, buat kereta kelajuan 250 kilometer per hour, laju kan? Macam itulah motor dalam Thermomix ni. Tapi tak ada kipas. Dia frictionless, okay? Dia anti-geseran. Dia tak ada geseran, sorry. Okay, so this is so powerful. Selalunya bila kita cerita benda ni dekat husband, diorang akan impress dan start buka mata lah dengan Thermomix ni juga. Okay, so dalam Thermomix ni kita pakai website, kita pakai apps yang dipanggil Cookie Dough. Okay, Cookie Dough ni built by French IT designer. Okay, so kat dalam ni lah yang ada semua over 80,000 resepi dalam ni built in. Okay, so it's all just on your fingertips ya. You click, semua ada dalam ni. Okay, yang yang pasal Cookie Dough ni, kalau you guys berminat nanti kita boleh minta link, sebab semalam Nang ada buat Zoom demo berkenaan Cookie Dough sahaja. Okay, so boleh tahu lagi macam mana hebatnya Cookie Dough ni. Alright? Okay, so now bila kita masak dengan Thermomix, it's confirm 100% natural healthy ingredients. Okay, sebab kita yang buat sendiri benda tu. Kita tak letak pun ajinomoto, kita tak letak pun any preservative. Okay, buat roti, you buat sendiri, you makan. Dalam masa 2-3 hari habis. Tak perlu lagi roti yang ada lifespan dia seminggu. And you beli katakan ice cream, tengok kat situ lifespan setengah tahun kan. So dalam tu memang dah confirm ada preservative. Okay, apa yang kita buat kat rumah? It's always a natural, memang natural, betul-betul natural, healthy food. Okay, so yang ni nak cakap tadi, Thermomix is all you ever need. Okay, satu mesin ni dia merangkumi semua function kat dalam ni. Dia boleh, dia juga blender, dia juga food processor, dia juga mixer, okay, soup maker, kitchen scale, semua all in dalam ni. You tak perlu lagi semua-semua gambar, macam dalam gambar ni, you all tak perlu lagi, okay. Rice cooker pun tak perlu lagi dah, sebab you boleh masak nasi, kukus dengan Thermomix. Okay, so yang lain-lain tu semua you all boleh tolak tepi, tinggalkan Thermomix je dekat dapur. Memang sangat-sangat berbaloi. Okay, and especially yang nak masuk rumah baru ataupun yang baru kahwin kan, you tak perlu lagi lah nak survey benda-benda lain kat sini, blender canggih ke apa, egg cooker ke, no need. Okay, sebab you guys ada Thermomix, satu je perlu. Okay, alright, so okay, so now kita akan pergi pada first chef kita, alright. Supaya you all boleh tengok macam mana Thermomix ni function, okay. Kejap kita pergi kepada Nang stop share here dulu. Alright, so kita akan pergi pada first chef kita, Chef Izzati. Dia akan buat chili paste. Okay, now Chef Izzati, kita cari dia, okay. Kita spotlight dia. Kenapa Nang ada juga dalam gambar ni? Alina, can you help? Spotlight Izzati saja. Oh. Aha, okey dah.
Okay, Izzati. Okay, thank you, Nan. Okay, assalamualaikum semua. Selamat pagi. Okay, hari ni saya akan buat chili paste. Okay, kita start teruslah. Okay, saya ada 100 gram of dried chilies. Okay, 100 gram eh. Saya tak potong apa pun. Okay, kita terus masuk dalam ni. Yes. Guna Thermomix ni, you ada Thermomix saja je. You boleh buat je apa pun. Ada sebuah ni je. Dengar kan lah air cakap. Yes, yes, dengar. Masuk je cili kering, tak payah potong dalam tu ya. Lepas tu, kita akan guna Thermomix. One second, two times. Satu saat sahaja, okey. Bumbuk ni maksimum blade speed lah, kan? Okey. Satu saat. Sekali lagi, okey? Tambah satu lagi. Saya tunjuk macam mana. Okey, dua saat. Dua saat. Selalunya kita akan chop, kita akan gunting kan sebelum ni. So ni hasil dia. Ya, ni hasil 2 saat tadi. Okay. You all kalau gunting 100 gram tadi, berapa minit bolehlah kira nanti. Okay, lepas tu kita akan disik dia. Kita guna je accessories dari ni. I guna Waroma dish ni. Yes, dia put ni. Masukkan dalam ni semua. Okay. Okay, lepas tu you just goncang. Shake dia. Bagi dia turun seat. Jadi tak. Senang ya, tak kecah dapur nak bisik dia kan, nak buang biji dia. Ya, yeah, betul. Boleh tanya tak? Yes, yes, boleh. Okay, tadi untuk masukkan tadi tu 2 saat kan, tekan dekat turbo. Ya. Yeah. Okay, dia punya panas dia berapa ya? Tak perlu. Yang tepung ni dia untuk blend. Untuk blend saja. Yes. So tadi Chef Izzati dia pakai mode. Ada shortcut mode kat situ, turbo blend. Dia memang untuk 1 and 2 seconds saja. Dia tak boleh lebih daripada tu. Okay. Thank you. Alright. Okay, dah ni kita disit dah. Tengok ni, wow. Kita cili kita. Hebat kan? I pun impressed. Oh, dulu nak gunting ya Allah. Segenggam pun dah malas dah. Yeah. Ini macam you tak pegang sangat cili tu kan? Haa. Sekejap okay, kita air basuh sikit eh. Lepas tu, okay. Terus letak dalam air nak boil dia. Dalam 10 minit. Buat ni bau cili. Sekejap air buang mesin je. Alright, lepas tu mesin yang sama korang blend tadi, mesin yang sama juga korang akan boil. Lepas tu mesin yang sama juga korang akan blend dia bagi hancur and masak. All in one. Nampak tak betapa senangnya? Tak perlu ada 2-3 mangkuk. Then, masukkan air lah dalam 1 liter ataupun tenggelam bagi tenggelam je.
Dulu I tengok my helper buat cili, dia kata tangan dia habis pedih-pedih sebab buat cili. So I tak tahu kenapa dia pedih-pedih kan, kita tak pernah guna manual kan. So yang ni tengok macam Wizati buat dengan tak sentuh pun cili tu. Okay, okay, I ball eh. Alright. Kita tunggu you ball dulu, nanti kita move to the next chef. Boleh tanya tak? Yes. Kalau buat paste kan, biasanya berapa lama dia tahan? Kalau a week tu still okay ke macam mana? Because tak ada preservative kan? Kalau I, selalunya I letak dalam peti ais dalam berbulan, 2-3 bulan still okay lagi. Kalau frozen lagi lah 6 bulan. Nanti sebabkan kita masak benda ni, kita masak cili tu, so dia tahan lama. Alright. Okay. I scan okay. Now kita boil for 10 minutes. 10 minutes aroma reverse speed tu, okay. So kita akan patah balik dekat Izati nanti. Kita tunjukkan macam lepas dah buat dia akan blend. So kita akan pergi pada next chef, iaitu Chef Hidayu untuk buat chicken stock. Any favorite Nang? Nang suka chicken stock. Tak boleh putus tau stock ni. Okay, Hidayu, Nur Hidayu. Yeah. Okay, let's spotlight. Okay, Hidayu. Dayu, mute dulu. Ayu, unmute. Okay. Boleh dengar tak? Yes, good. Okay, Assalamualaikum. Pagi, nama saya Dayu. Saya baru jadi termomix ni dalam 3 bulan je tu lah. Tapi kan, actually sebelum ni saya bukan tak tahu masak. Tapi saya tak suka sangat masak sebab dia macam dia tak suka panas-panas kat dapur tu. Bila you balik kerja, mandi, lepas tu nak masak, lepas tu lepas masak dah berapa peluh macam tu. Lepas tu rasa macam okay, kita beli. Saya nak cakap tadi kalau kita pergi beli dekat Grab Food, dekat Food Panda semua, satu kali beli pun dah RM80. So rasa macam saya bukanlah macam orang yang banyak kerja juga, tapi saya selalu untuk beli juga sebab saya rasa macam everything saya boleh buat. Macam kita buat roti kan, sebelum ni memang tak buat roti. Tapi lepas buat ni, lepas beli Thermomix ni memang semualah saya cuba, saya nak cuba buat. Okay, so hari ni resipi dia ialah chicken stock. Sebelum ada Thermomix yang masih tak pernah buat. Ini lepas ada Thermomix baru buat sendiri selama ini. Beli je. Berai-berai yang cute-cute dekat kedai. Okay, so kita start cooking. Resipi ni adalah cooking tu. Kita just ikut je, senang. So, first ialah 300 gram ayam. Saya rasa tak imbang lah. 300 ni tanpa tulang lah. Just isi je. Just kita masukkan. And then next, akan tutup dan blend dia. Blend tak lama tau, sekejap je. 5 saat dah siap dah. 5 saat ayam tu boleh hancur. Macam saya buat bolognese kan, kena buat ayam tu beku lagi. I just defrost sekejap dia masuk, pakai turbo macam tadi turbo 2 second. Dah hancur dah. Tak ada dah nak beli yang lagi macam tu. So yang ini dia dah siap. So kita just pusing. Okay. Boleh tengok. Dia dah hancur. Hancur. Yeah.
Memang senang. Kalau nak masak, dia sampai suka masak sesuai ni tu kan. Bolong ni kita dah buat ayam, daging ni semua. Tak payahlah beli yang ni. Senang masuk je dalam ni. So next ialah kita akan transfer dia dekat bolong. Kita nak letak kopi tu. Okay, nanti Ida you tunjuk close up gambar daging apa ayam cincang tu ya. Okay. Ini tak payah basuh. Ah. Ini tak suruh basuh. Dia just letak balik. Yang ini ialah daging dia yang dah siap cincang. Memang boleh nampak tak? Okay, boleh. Cantik. Okay. Next ialah 300 gram sayur. Dulu sebelum saya tahu buat chicken stock semua ni, saya ingat dia apa sajalah hanya apa ayam. Saya tak tahu pun dalam tu ada sayur ke apa kan. So ni lah sayur-sayur yang ada. Saya pakai celery. Dia kata cuma yang warna putih. Saya rasa mirip-mirip ni mungkin kita tak nak chicken stock tu ada warna-warni pula kan. Kalau betul. Kalau kita pakai kubis yang warna purple tu, nanti jadi end up ni dia punya result jadi purple. So semua yang putih-putih apa-apa ya, actually dia kata macam leftover vegetable yang kita yang tak habis kan, okay? Dalam kubis tu boleh jadi dia masuk. So gimana kita boleh buat chicken stock kan. So plus minus 300. So next kita masukkan herbal-herbal macam parsley, basil ke, rosemary. Kadang-kadang kita kan, macam saya duduk yang agak jauh dari bandar ni, macam susah nak cari. Dia kata fresh lah. Tapi saya buat, saya ada juga yang kering dalam botol tu. Boleh. So, masukkan aja. And then next, kita nak blend ni. Just masukkan. Next, kita blend untuk 10 saat. Okay. Lepas blend, sayur-sayur akan jadi macam ni. Haluslah. Sebab kita nak masak dia dulu. Lepas kita nak masak dia 25 minit. So dia akan halus macam ni. So spread dah ke bawah je. And then next. Dia pun ada suruh spread down. Begini ni bagus, semua set dia suruh buat. Dia ajar kita kan, one by one. So kalau tak tahu masak, memang boleh pandai masak lah. Okay, so sekarang dia suruh kita masuk garam. Okay, siapa yang tak pernah buat kan chicken stock ni, dia suruh masuk garam. Kalau kita tengok garam dia, memang banyak. Nampak, nampak ni saya dah siap timbang, 150 gram. Memang banyak. Actually, kalau kita beli yang kat luar, dia boleh tahan lama-lama. Dia pakai preservative, kita tak tahu lah apa benda. Tapi ni natural preservative. Garam ialah untuk bagi dia tahan lama. Kalau ikut, kalau kita tengok kat kuih itu tu, sebelum kita masak tu, dia ada bagi tahu kita tau, kita boleh reduce garam tu. Tapi bila kita reduce, end up dia kita tak boleh simpan. Dia galakkan kita jangan simpan dalam fridge belah bawah tu. Kita simpan dalam freezer. Dia akan lebih tahan lama. Sebab preservative dia kurang kat situ, ya. Dalam kita ni baru sebelum masak baca dulu sampai bawah tips-tips dia. Dia akan bagi tahu semua. Okay, so dia suruh masuk white wine tapi kita tak pakai wine lah. Saya pakai air je pun boleh. Semua saya dah timbang eh. Kalau tak timbang boleh dimakan je. Bailey. Boleh dapat kat kedai. And then bunga cengkih satu tu.
And then the ketumbar sikit. Jadi untuk spice dia lah. And then next, kita masukkan balik ayam tadi. Ayam yang kita dah beli tadi. Menangnya tu pakai demobik, masuk. Then kita sebut tunggu. Apa-apa saja. Benar. Then okay. Lagi satu, dia kata macam ni kalau kita pakai yang resipi cookie tu lah. Dia akan beritahu kita apa macam macam ni kan dia tak suruh kita letak measuring cup. Selalunya kita pakai measuring cup ni. Kalau cookie tu ni yang paling senang dia macam ukur sesuatu. So kita tak payah pakai ni. Dia akan beritahu oh, you tak payah pakai measuring cup. You pakai yang ni tadi. Shimmery mask. Shimmery mask tu macam tu ni. Dia bukan untuk masak nasi je. Kita boleh buat tapis. Tadi kan kita ada kayu kat sini. So kita boleh buat dia tak nak splash tu. Actually saya rasa dia guna measuring. Kita tak guna measuring cup sebab kita nak bagi dia kering. Chicken stock saya rasa sebab dia dah masuk air tadi kan. So kita nak bagi dia cepat kering lah macam tu. So just next. Saya boleh masak ni boleh letak macam ni je. Risau letak dia tak terbang. So dia akan beritahu kita tentu speed tu aroma 25 minit. So kita just sing tunggu 25 minit. Sorry. Sing lagi pula. Okay. So 25 minit ni. Kalau saya banyak benda yang boleh buat lah. Boleh kemas aku, boleh cuci ni semua. Ya so saya suka. Saya tak payah duduk sekarang melakukan. Panas-panas. Saya tu kan nanti dia pasti mandi yang korang memasak. Satu lah boleh memang hebat lah. So kita kena boleh buat benda lain. Okay. So Idayu lepas dah masak ni dia dah siap terus lah ya? Lepas dah masak ni dia siap terus dah? Ya chicken stock. Dia dah siap. Okay so lepas tu dia dah suruh kita blend lah. Okay. Cookie dulu ni, kalau dia dekat sini, kita boleh preview juga apa next yang dia suruh kita buat. So mixture, dia akan beritahu lah mixture tu akan become thick dan kering, very thin. Bukanlah kering sangat. And then next, kita remove ni, masukkan balik ni. Measuring cup dan kita blend dia 1 minit. Dia akan halus. Saya nak tunjuk contoh lah yang saya yang pakai pakai harian kan. Okay, boleh nampak tak? Boleh. Okay, ini yang dah siap. Okay, susu ni sama dengan yang kita beli dekat dekat luar. Satu sudu akan sama dengan satu cube tu. So kita boleh guna dia satu sudu masuk dalam 500 gram air, kita akan dapat chicken stock. So nak buat sup ke, nak buat nasi ayam ke, senang semua. So dia pantas lah. Kalau macam kan nak bulan puasa ni kan, nak balik kerja, kita kerja nak masak kan. So kalau kita dah get ready semua benda ni, kita lagi senang. Okay, tapi resepi dekat cookie dulu ni, dia ada dua tau. Dia ada dua version of chicken stock kan. Kita boleh jadikan dia powder juga. Kalau powder, kita boleh tahan lagi lama lah. Kita pula guna, kita nak simpan lagi senang. Kalau powder ialah resipi yang hampir sama. Cuma last sekali kita kena masuk dalam oven. So kalau powder lepas oven tu, dia dah kering kita blend lagi. Then dia akan jadi powder macam ni. That's oh, this is too good. Memang I suka powder. Powder lagi senang simpan kan? Yes. Tapi tips lah. Saya nak bagi tips sikit. Saya banyak orang akan masuk dalam oven kan. Tapi saya masuk dalam air fryer. Dia lebih cepat kering. Tapi dia pun tak boleh begitu kuat lah dalam 80-90. Sebab air fryer dia kering dengan angin. So dia lebih cepat kering. Tu dia. Okay. Very good tips. Nam pun tak pernah pakai air fryer untuk buat dia. So lepas ni kita akan start keringkan dengan air fryer kan. Okay, itu chef kita Idayu buat chicken stock. Memang sangat-sangat best. Okay, dia dah tunjukkan the final product tu. Sebab sekarang yang tengah masak tu 25 minit. Jadi dia dah siap yang dah memang dah ada. Nampak sangat memang tak boleh putus stock kan Idayu kat rumah? Okay, thanks Idayu. Okay, now kita akan pergi pada next chef yang buat stock sayur apa dah? Vegetables stock, pati sayur lah. Okay, kita panggil
Alright, kita pergi pada Kak Munira here. Kak Mun, are you ready? Yes, yes. Waiting on that. Okay. Oh, okay. Dah cantik. Okay, dah dengar. Okay, boleh Kak Mun. Okay, Assalamualaikum and good morning everyone. Tadi Zati kan tadi? Tadi Idayu. Idayu. Okay, Idayu buat chicken stock. Kak Mun buat stock juga but it's vegetable. But before that, let me share a bit of my experience you about this recipe. Sebelum ni, sebelum gunakan Thermomix, memanglah Kak Mun selalu tengok websites on producing stock. Ya, kalau Mak Sali dia akan buat vegetable broth, vegetable stock. Broth ni sangat bagus because it adds up to the calcium. Ya, kalau chicken broth, calcium. Kalau vegetable broth, ada macam-macam khasiat. Diorang banyak yang homemade, buat homemade semua ni memang best ya. You can adjust on the taste, control apa yang masuk dalam makanan tu. However, it's very complicated, right? It's very tedious the process sebab nak kena tunggu masak lama atas api, nak tapis, nak kering, memakan masa. So, when I use Thermomix, I discover ada recipe vegetable stock. Dalam cookie dough and what do you think? It's a lifesaver lah. Definitely lah kita akan buat bila ada stock paste macam ni kan. So let's start. Now basically mesti ada celery. Okay. Kalau dalam resipi cookie dough dia ada celery, carrot. Okay. And this ini, okay, now let me add something. Ni saya add up. Okay, this is I add up. Ini kena ada. Kalau ada tomato biasa pun it's fine. Sebab ni je yang dekat rumah. So, pakai tomato kecil inilah. Tomato baby. Zucchini. Okay, zucchini. And then, ini adalah remnant sayur-sayur macam ni. Dah kuning-kuning kan. Jangan buang. Okay, most of the sayur, kalau kita kopek bawang, kulit-kulit bawang, don't throw. Keep in the plastic, keep in the freezer and then you can do the vegetable stock paste. Benda-benda macam ni, don't go to the landfills. Kita boleh repurpose. So you don't waste your food. Now let's start. Bahan dia sangat simple, just the base of the sayur. Okay. Resepi kata 200 grams celery. And then, guys, kalau resepi tu, kalau nak buat vegetable stock, all these sayur-sayur yang macam layu ni kan, yang memang lambat nak guna ke apa, jangan buang. Kalau kuning-kuning tepi sikit ke apa, so you keep. Kopik ni, orang Kelantan jangan cakap kopik eh, nanti dia betul tak lah? Bahasa lain je bahasa lain je. Kalau saya cakap dengan anak buah kan, kopek-kopek, kan digelak lah dia dengan dia orang-orang ni kan. So kupas, so whatever peels, vegetable peel ya, you can just put, simpan, don't throw. Okay, kalau kita buat apa, kobis yang setempat tu, don't throw, simpan, and then, so just campak je. Okay. Untuk buat vegetable stock. Dan kata onion. Oh, this is a must ya. Onion. And then, bawang putih. Okay. Bawang putih. Fresh tomato. Dia kata cut into halves but why must you cut into halves when you have Thermomix? Just masuk je. Okay. Nampak tak masuk? Okay. Ah, suka tengok. Kamu cepat campak masuk dalam tu. Because you can do everything for you. Okay. Tadi ada bay leaf. Now, siapa suka bay leaf dalam masakan dia? This is dried bay leaf and the wangi. Something lah. Bay leaf ni Mediterranean kind of food. Apa lagi? Kalau masak-masak pasta, got to have the bay leaf. Dia macam ada aroma dia. Next. And of course, dalam resipi cookie dough, dia nak fresh basil, fresh semua apa,
what is that? Kalau kita orang Melayu, kita macam ulam-ulam dalam biryani. Tak very believe, yes. Yes, Fatim. Nah, apa tu nama? Herba eh? Herbs. Herba. Rempah ratus. Rempah ratus. Cuma susahlah nak jumpa basil, rosemary, semua tu. And it's expensive. Betul tak? So, the cheap way is pakai ni lah. Dried one. Beli yang bottle ke apa kan? Although it's dry, let me tell you, aroma dia is so fantastic. So, campak je. Next. Okay, dia kata all these condiments kan? Okay. Dia chop kering guys. Chopping kering. Okay. 10 saat kan? 10 ke? Is it? Okay, dia chop bawah tu. Seperti tadi. Tapi kalau kita tak buat kita, ni lagi lah. See? It is still there. Penuh kan? Buat sekali lagi. Sampai kita happy dia punya. Ni. Okay. Dia kata tak rock salt. Tapi tak ada rock salt. Just pakai garam kasar. Okay. Okay, tadi kita tak puas lagi. Nak lagi 10 second tu nak lagi hancur, buat lagi proses. Okay. You see what I see? Tu dia. Nice. And then, kena tambah olive oil. Okay. And then dia akan masak. So, it takes about 20 minutes. That olive oil. So, let me cut it short. Boleh nak? Boleh, yes. Cut it short kan? Sebab dah siap tu. Just tunggu masak je kan? Tunggu masak. And then, masak about 20 minutes. Letak olive oil dia masak about 20 minutes. So kita nak tak nak tunggu dah dia masak kan. Now this is the vegetable stock now. Tak macam gambar cookie do. You know why? It depends on the ingredients yang you letak dalam you punya vegetable stock. Now let me tell you, saya letak kulit kentang and so many dried herbs. So it depends on the ingredients that you put in your vegetable stock paste yang tadi tu lah, yang kasar tu. But bau dia memang different than the store-bought cube tu. And then masuk satu ni kadang-kadang kalau macam buat sup sayur, malas satu tumis ke apa, just campak ni satu sedul. Okay. Why must you buy in the store when you can produce one nutritious and jimat and you are saving the earth because you don't throw food remnants into the landfills. Yeah. So that is the beauty of using a Thermomix. Kita repurpose all the kitchen produce sampai to the very last stage before kita buang as a useless product. So other than, you know, masak sedap-sedap and all that, so I hope everyone can bear in mind kenapa kita kena make use of all the kitchen ingredients that we have. Okay, yes. I think that's all. Okay. Thank you. Kak Mun, satu lagi. Berapa lama tahan veggie stock tu? Letak dalam peti air kat bawah ke kat atas? Kak Mun letak dekat bawah. And then it seems that if even, I'm not sure kenapa ada preservatives here. When you can produce on your own and it can last very long without any preservatives, just put in the fridge. Let me tell you, the chicken stock paste pun tahan lama. Paste sambal, ibu sambal, last for so long. I mean like, why must we buy when we can produce and tahan lama? Yes, betul tu. Something that we might want to ponder and encourage people to produce on their own things in the house that they use every day.
Okay. Brilliant. Very good, Kak Mun. Okay. Thank you, Kak Munira. Jadi, Syam untuk tunjukkan. Brilliant idea. Kita bukan recycle tapi kita use sampai ke titisan terakhir semua bahan tu kan? Macam kulit kan? Yes, kulit-kulit. Okay. Terima kasih Kak Mun. Okay, kita move. Kita pergi patah balik kepada Izzati tadi yang buat chili paste tu. Okay, dia punya spotlight. Sebab tadi dah boil kan? Okay, sekarang Izzati sambung. Okay, kita siap boil. Okay, lepas tu, lepas boil ni, kita strain dia. Strain pun guna Waroma dish ni. Dan bawah dia, letak lid dia. Kalau macam ni pas sangat, you stand by the tepi sinki dulu ya. Okay, tadi I dah basuh, so I tak risk dah. Kalau rinse dengan air pipe ni, dia macam kurang tahan lama sikit. Saya rasa lah. Bagi air. Okay. Lepas tu kita terus blend. Betul juga tak perlu basuh sebab kita dah basuh bersih-bersih tadi kan? Betul. I tak basuh dah lah sebab masa kering tadi I dah bilas dia tadi kan. Right, and then letak balik yang dah buang air boil tadi. Senang kan you tak ya apa ada apa panggil tu yang tapis. Tapis tu tak perlu dah cari tapis ambil je yang momik je. Okey, pasal saya letak minyak, saya nak bagi tahan air sebab ejak lagi nak tumis dia. Saya letak minyak untuk terus sebelum ni. Okey. About 50 gram ataupun you agak-agak lah. 50 gram gitu. Okay. Oh, another one. I akan buat chili paste, I akan letak garlic. Ada 3 biji. Sebab the garlic ni kan dia anti-kulat, anti-bacteria. Benda bagi untuk tahan lama sikit. Chili paste. Good idea. I letak plus terus lah sikit. Garam sikit. Dan air. Right, kita blend dalam 30 second, speed 10, degar sikit tau. Yes, kalau kita pakai speed 10 dia memang akan gegar tapi dia tak bergerak insyaAllah sebab dia ada sucking device kat bawah thermometer kita tu. Cuma kita kena standby kat sebelah lah, jangan tinggalkan dia. Yes, Izzati buat ni manual, resepi manual, okay. So thermomix ni dia boleh pakai dua cara. Tiga cara actually. Satu auto cooking iaitu you pakai cookie dough tadi, next je. Dan second one macam Izzati buat ni manual. Dan third one boleh pakai shortcut. Shortcut tu yang dekat belakang dia ada mode, nanti nak tunjuk. Okay, dah siap. Dah tunjuk. Ni chili paste kita. Oh, cantik. Nampak. Apa biji chili pun dah hilang, dah tak ada. Okay, after this I akan tumis. Okay, tumis ni actually apa, chili paste ni actually ada banyak step kan. Ada yang tak nak tumis, ada kan, biar terus kita simpan macam ni je. Tumis tu optional lah untuk bagi tahan lama kan. So I akan tumis lagi 10 minutes. Temperature Waroma 10 minutes. Kita nak simpan lagi lama kan. 10 minutes Waroma and speed 2. Itulah.
Kan manual cooking kan, so macam mana nak tahu macam nak masak cili ni kan, nak masak yang nak tumis ni, guna varoma ke or guna 100 degrees macam tu, macam mana nak tahu? Okay, Izzati nak jawab? Okay, kalau varoma ni dia macam nak bagi keringkan sikit air tu. Kita kan varoma is vapor and aroma. Dia bila ada air, dia keringkan sikit air dalam sebut kita. So kalau macam tumis biasa, kita letak 100 to 120. Tumis biasa macam tumis bawang, tumis apa-apalah. Tapi bila kita dah lama-lama masak, kita kan dah tahu dah get along benda temperature tu, saya rasa. Kan? Satu lagi, kalau kita pakai manual, dia tak ada rujukan sebab dekat dalam manual resepi tu dia dah tulis lah kat situ. Masuk berapa gram, lepas tu nak speed berapa, temperature berapa, kita ikut je macam cooking book lah, kita refer kat situ macam tu. Bukanlah kita buat sendiri, maksudnya kalau tahu boleh buat sendiri macam Izzati kan. Tapi dalam manual yang korang akan tengok pun nanti dah lengkap semua dalam tu, kita just ikut je. Manual tu maksudnya kita kena dial up sendiri temperature, speed dengan suhu. Itu je beza dia. Tapi semua dah ada dah written. Dah tulis dah. Sekian. Kita ikut juga. Okay. Alright. So Izzati selalu masak dengan apa kalau buat cili ni? Apa-apa je semua letak cili paste ni ya? I selalu masak pedas kita cili paste kan. Kuah kacang okay, untuk raya lah. Nanti raya kan. Kuah kacang kita letak cili paste. Ha. So banyak kegunaan cili paste ni. So kita kena ada stock up. Kita kena stock selalu cili paste ni. Asam pedas kan. Macam-macam lah kita boleh guna cili paste ni. Sebab tu kena ada selalu. Okay. So ada audience nak tanya apa-apa soalan tak pada Izzati? Kalau tak kita pergi pada Night Chef. Kita pergi tengok buat Chef Fina buat mushroom seasoning. Okay, ada siapa nak tanya tak? Mana nampaknya cili paste ni ramai orang berminat nak buat ni sebenarnya. Tak ada eh. Okay, Izzati, I move to Fina pula, okay? Nanti we come back to you. Okay. Alright, so kita pergi pada next chef kita, Chef Fina. Dia nak buat mushroom seasoning. This one very good, tak payah beli dekat luar juga. Replay spotlight. Okay, Fina. Okay, assalamualaikum everyone. Selamat pagi. Okay. Hari ni I nak tunjuk. Okay, duduklah tak nampak kan. Okay, hari ni I nak tunjuk cara untuk buat mushroom seasoning. Tiga bahan je yang diperlukan, which is 100 gram of dried mushroom, 50 gram of sugar and also 50 gram of salt. So, tapi mushroom ni kalau kita beli yang dah kering, kita jangan basuh tau sebab nanti dia akan jadi soggy. So, kita ambil je kain basah, kita wipe je. Kita wipe depan belakang sampai kita puas hati. Lepas tu, macam ni. Lepas tu, kita masuk dalam air fryer for 20 minutes, 100 degree Celsius. Okay, so sekarang sebab semua dah ready, yang ni dah masuk air fryer. So I akan terus masukkan dalam Thermomix. You want to help me? Oh, ada assistant chef. Very good. Yeah, ni dalam dried mushroom, sugar and salt. Okay, so kita akan grind for 1 full minute. At the speed of 10. So dia akan, bunyi dia akan kuat sikit lah. Okay, speed semua pakai. Sekarang ni semua pakai turbo speed sampai 10. Speed iaitu 10,700 RPM, okay. So dia tengah memang sangat-sangat laju kat dalam tu. But memang jangan risau sebab Thermomix diciptakan dengan locking arm system, kan? Kiri kanan kat telinga tu, dia kepek kat situ, dia takkan terbuka. Okay, so bila you dah settle masak, dia dah habis settle, dia akan auto buka. Alright, so you tak perlu risau benda tu terpercik keluar ke, terbuka ke. Sebab memang sangat-sangat powerful motor. Thank you.
buat kan? Yes. Tapi nampak nampak tak dia keluar asam? Ah, nampak. Dia keluar asam. It has become very powdery. Hmm. I buka. So daripada mushroom yang crispy kerang-kerang. Wow. Jadi wow, jadi pasir, macam pasir terus eh. Powder. Ha, powder terus, halus daripada pasir tu nak. Yes. Very fine powder. So yang ni kita just masukkan dalam jar lah, airtight container kan. Masuk. Boleh buat satu setengah jar selalunya dalam untuk 100 gram mushroom ni. So kalau biasanya I beli yang ni dekat Shopee kan. The price is around RM20. Ini. So kalau beli ni boleh buat, kalau beli 100 gram boleh buat dalam 2 jar. So dah save a lot dah kat situ. Oh, so nak simpan macam mana Fina? Letak dalam room temperature je ke atau masuk peti ais? Fina masukkan dalam peti ais nang, sebab kan tak ada preservative kan. So kita nak tahan lama. Kita bukan guna banyak pun. Sometimes kita ambil 1 teaspoon, 2 teaspoon masuk dalam mi ke, dalam sup ke, nasi goreng ke kan. Sebab rasa dia punya flavor tu very strong kan? Very strong. Blend, by blending alone pun kita dah boleh bau yang kuat tu. Fatin, guna mushroom apa tadi tak perasan? Fina pakai apa? Shiitake eh? Shiitake, dried shiitake mushroom. Dia ada juga yang lain kan, mushroom lain. Tapi shiitake ni dia bagi that flavor. Ni yang apa yang I baca lah, dia bagi that flavor. So better to use shiitake. Harga sama je lebih kurang, shiitake ke mushroom lain ke. Fina pernah try tak campur mushroom lain? Button mushroom ke? Button mushroom yang dried ke tak dried? Yes, button mushroom. Lepas tu masuk air fryer dried kan? Tak pernah eh? Shiitake lah. Hari tu my mother-in-law dia bagi bukan shiitake tapi besar ni satu-satu tu. Wow. Dia dekat miri, dia bagi one is this big, so tapi dia less flavorful lah compared to shiitake. Yeah, tapi shiitake still okay je lah kan, kita just nak add the flavor to our cooking. Betul, sebenarnya memang senang buat sendiri sebab believe it or not, now sampai sekarang tak jumpa lagi seasoning mushroom dekat luar. Sebab kena pergi tempat yang macam apa, Village Grocer, Jaya Grocer kan, Spinanai tak jual kan. Betul. And then the price tu lah mahal kan. So baik je buat sendiri, tahan. Boleh bagi, I selalu bagi kakak, bagi jiran, macam tu lah. Very good. Sedap ni, best kena berjiran dengan awak. Fina, nak tengok sikit sekali lagi? Ada orang nak tengok dalam bowl tu powdery. Macam bedak welcome. Sebab dia memang berasap apa tu. Dia memang powder keluar. Dia halus sangat. Banyak dapat tu kan? Berapa botol? Banyak. Kalau yang ni dapat lebih lah ni. Dekat 2. Kalau kita buat letak 3 quarter dapat 2 jar. Okay. Apa resepi mushroom seasoning ni? Sorry maksudnya? Apa resepi mushroom. Resepi mushroom seasoning ni. Oh, bahan-bahan. Fina terangkan sekali lagi bahan-bahannya. Okey, bahan-bahan dia 100 gram dried mushroom. So recommended shiitake lah, dried shiitake mushroom. 50 gram sugar, 50 gram salt. Tu bahan-bahan dia. Lepas tu yang tadi Fina ulang balik steps tadi. Mushroom tu jangan basuh. Lepas kita beli tu jangan basuh sebab dia akan jadi soggy. Bila soggy dia tak akan jadi crispy dah. So kita just dry, kita just clean it by wiping with kain basah, kain lembap, kain basah satu-satu mushroom tu. Lepas tu kita masuk dalam air fryer for 20 minutes at 100 degree Celsius. So lepas dah siap, dia dah cool down a bit, baru kita blend. Itu dia. Sebab cepat sangat tadi kan benda tu siap kan? Itulah. Dia memang senang sangat. Sangat senang. Belum ni pun macam, kenapa lah tak buat sendiri kan? Betul. Nak tak pernah buat lagi. So lepas Fina tunjuk ni, memang confirm kita akan buat. Sebab sampai sekarang memang tak pernah pakai lagi yang botol punya beli dekat luar. Tak jumpa kan? Sebab selalunya, sebab my sister and my family ada juga yang vegetarian, vegan. So tak nak, tak, kalau pakai chicken stock ke apa semua tu, tak boleh lah kan? So yang ni lah safe for everyone boleh makan.
Ah, very good. So semua masakan kalau sup-sup campak macam letak je seasoning ni eh. Letak je. Okay. Kalau goreng-goreng boleh pakai juga tak seasoning ni? Kalau mi goreng, nasi goreng tadi boleh juga boleh, boleh. Nasi goreng macam dia ni, dia suka noodle sangat. So selalu letak dia satu sudu bagi ada rasa, extra rasa lah. Yes, okay. So, okay, tu dia. Thank you so much, Chef Fina. Share dengan kita hari ni, macam nak buat mushroom seasoning. Sangat-sangat senang. Sampai dah siap buat dah. Bahan-bahan pun ada yang tanya lagi kan. Sangat cepat. Okay, thank you, Fina. Alright. So, sekarang kita go back to Chef Izzati tadi. Nak tunjukkan, nak dah siap ke belum chili paste tu. Hit the spotlight now. Okay. Oh, just nice. Siap dah. Okay, dah siap tumis. So dah siap dah. So boleh simpan dalam apalah bekas tutup. Bekas selalu saya letak dalam bekas apa? Recycle bekas apa? Prego tu. Yes. Semua dapat banyak-banyak Okay. Oh, nampak settle dah kita punya chili paste. Okay, so hujung minggu weekend yang mana dah ada temu sangat mencampak-campak je kan? Okay, thank you. Bulan puasa dekat kan? Yes, betul-betul Izzati. Bulan puasa lagi senang ada benda macam ni ya. Alright, so thank you Chef Izzati. Alright, now kita move to the last chef. Chef kita terakhir ni, Chef Nadia Sajad. Dia nak tunjuk macam mana nak tunjuk satu proses yang sangat susah tau, sangat leceh. Tak ramai orang suka duduk dapur buat benda ni. Mana nak dia? Okay. Flip the spotlight. Okay, Nadia suka buat kat dapur. Hai dah. Hai semua. Ya betul. Tapi sebelum saya tahu masak, inilah tugas terbesar dan tanggungjawab besar saya dekat dalam dapur. Sebab mak masak, kita duduk ngopek je. Ya, yeah, betul. So, okay. So, today, Assalamualaikum. Saya Nadia, IG Nadia Sarjat. Hari ni saya nak tunjukkan benda yang paling best and berita paling gembira untuk semua mak-mak atau semua anak-anak, sebab anak-anak yang selalu kena kopek, iaitu the next generation of blade cover and peeler. So, ni dulu blade cover yang lama. Dia boleh cover kita punya blade. Yang ni, dia boleh peel sekali. Boleh kupas. Okay, so dia boleh kupas apa? Dia boleh kupas segala bawangan. Bawang merah, bawang putih, halia, lengkuas. Macam, okay, yang saya nak tunjuk hari ni, saya nak kupas halia. Sebab tadi saya dah kupas bawang merah ni. Ni dah kupas bawang merah. So, sekilo, berkilo-kilo pun boleh. Sekejap je. Sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana nak kupas halia. Sebab halia ni kalau saya yang tak berapa nak pandai sangat, kalau potong kulit, habis dah halia tu tinggal sikit je. Potong lebih. Sebab malas nak macam kan ada lekuk sini, lekuk sana kan. So paling senang potong je semua. Lalat tinggal sikit. So kena beli banyak. So sekarang ni, hari ni saya nak tunjukkan macam mana nak kupas halia. Menggunakan kita punya the new generation blade cover and peeler and also yang daripada kita dah kupas ni, kita blend pakai kita punya Thermomix, blend kering untuk kita buat paste. Sebab paste ni pun benda yang paling mudah, sebab Thermomix ni dah mudah untuk masak, tapi untuk preparation untuk letak macam bawang, letak semua tu still takes time. So kita nak lagi cepat daripada tu, kita jadikan dia macam paste lah. Sebab semua orang buat paste tadi kan. So macam ni saya dah buat, baru je buat masa chef cakap tadi. Saya buat garlic punya paste. Dan kita boleh tahan, saya selalu habis seminggu, boleh sebulan pun boleh. Let's start. So first, kita masukkan kita punya blade cover peeler ni dalam ni. Lebih kurang macam ni. Okay. Dah masukkan, so kita masukkan, kita pergi dekat scale. Maksimum boleh letak dalam kita punya mixing bowl bila tengah kopek adalah 800 gram.
Okay, 800 gram banyak dekat sekilo. Tu mau setengah hari nak kopi. Jadi ni 4 minit je. Okay, so kita masukkan apa-apa bahan kita. So saya nak tunjukkan halia. Bawang putih dah boleh. Okay, letak. Kita timbang. Kita timbang dulu. Alright. Lepas tu, kita tekan sebab kita kena letak air. So tak kira berapa banyak bahan yang kita letak dalam ni, air kita kena 600 gram. Okay? So kita letak 600 gram air. Okay. So kita masukkan, tutup. And then kita pergi function. Dia okay, macam Nang cakap tadi, mesin yang sama upgrade sentiasa. So yang the upgraded one ni, maksudnya bila dah upgrade sistem, dia akan ada bawah ni pillar. So kita tekan je kat situ. Dia ada explain macam mana nak buat, but okay, 4 minutes speed dia 4. Ini dah kita mengopek. Kalau tak perlu kopek, kita boleh pergi mana-mana je. So kita, saya sebagai pengopek bawang, saya dah berakhir. Digantikan dengan assistant saya. Yes. So actually kopek-kopek bawang ni, kalau tu favorite saya punya apa, kalau pergi supermarket memang saya akan beli bawang putih yang dah kopek kan ada sekilo. Tapi kalau bawang putih yang dah kopek, bila kita beli sekilo, kita tak adalah masak sampai sekilo, and saya pun tak adalah masak hari-hari. So lama-lama dia tunggu akar tau. Bawang. Yes. Dia tak dengar sebab sebab apa, dia reduce noise dekat belakang tu masih tengah kopek tu kan? Oh, okey. Okay. So suara tu dengar half je. Dekat sikit kot. Kita dekat sikit. Okay, so bila selalunya ada jual dalam RM10 kot 1 kilo. Tapi kita tak perlukan 1 kilo tu unless memang nak buat kenduri, so bolehlah beli 1 kilo terus, which is expensive. Separuh harga. Sebenarnya bawang putih ni saya baru beli dalam RM5 lebih pun. So bila kita tak pakai terus, dia akan tunggu akar. So kita buang. Tapi kadang punya Thermomix ni, at any time, macam saya buat seminggu sekali lah. Walaupun jangka hayat dia, kalau kita buat paste ni, kita letak minyak, kita letak garam, boleh tahan sampai sebulan. Tapi selalunya saya akan letak seminggu lah, sebab kita masak hari-hari, benda tu cepat je. Even macam kalau garlic ni paling famous lah, sebab garlic ni kalau kita nak buat garlic bread, spread je. Butter, then. So tak payah nak baru nak kopek bawang. Kalau nak buat apa-apa yang lain-lain tu pun senang je. Okay, then garlic boleh beli, tapi bawang merah jarang orang jual ataupun tak ada. So dulu saya pernah lah pergi kat pasar, saya cakap, ada tak bawang merah yang dah kopek? Sampai bangla sampai tahap macam tu lah. Kan? Oh. Sampai tahap macam tu tak nak kopek, nak mengelat lagi. Cakap dengan dia, bang ada tak jual yang dah dikopek bawang merah? Cakap janganlah malas sangat tak, bawang merah tu kat kopek senang. Tapi sini saya dah kopek tadi dalam masa 4 minit tu sikit. So dia boleh sampai up to 800 gram dekat sekilo. Nak buat bawang goreng ke ataupun nak buat, kan kalau macam nak buat rendang dendeng, perlukan banyak sangat bawang merah. So sekejap je bila kita kopek dalam ni. Then yang lain-lain lah, bawang putih, apa benda semua. Dengan kita buat paste, lagi cepat kita masak. So kita masak pakai Thermomix, agaknya kita tutup mata je, letak semua bawang merah, bawang putih, halia. Dia masakkan kita basically macam mungkin 5 minit je kita punya kehadiran dekat dapur tu. Kan berapa beruntungnya anak-anak kita. Sebab mak dia sentiasa ada dekat dengan diorang. Macam tu lah. Okay, so lagi satu saya nak tunjukkan. Macam walaupun nama dia pillar and ada pisau, tapi tak ada tempat pun yang bahaya tau. Ni sebenarnya ni macam nampak yang kita punya pengopek sikit-sikit tu, tapi sebenarnya bukan. Ni memang
tak tajam langsung. So, benda yang paling saya tak suka simpan adalah filler. Sebab kalau kalau pisau tu kita bolehlah letak dekat apa nama dia, dekat atas sikit. Kalau benda-benda macam ni, takut anak main ke apa. So, ni sangat selamat. Tak ada apa-apa pun. Walaupun nama dia filler yang ada pisau. Okay, so memang teknologi Jerman ni memang terror lah. Okay, kita punya pengopek pun dah siap. Tak cakap je, tak buat pun. Tak buat apa-apa pun. Alright. Oh. Nak tengok. Tengok. Sekejap ya. Excited ni. Macam ni. Okay. Tada. Ah, dah terkopek dah kita punya. Halia. Bestnya. Pandai dia kopekkan. So, the next one kita akan ni dah. Okay, so kita masuknya kita bilas. Habuk-habuk tu kita apa? Kita boleh buang lah. Tapi macam tadi chef Kak Moon Munira tadi. Yes. Dia cakap jangan buang. Simpan. Sebab boleh buat vegetable stock pula. Okay? So macam ni. Okay, kita dah kopek. Then kita macam tadi saya nak buat ni lah yang ni. Tadi dah kopek bawang, dah kopek halia, dah buat paste bawang putih. Sekarang kita nak buat paste bawang merah pula. Bawang merah ni apa cepat, maksudnya dia cepat siap dan dia pun selalu pakai. So tak perlulah macam kita simpan sebulan ke apa ke. Sebab kadang-kadang macam, okay, lagi satu, kalau bawang putih yang dah dikopek tu, bila dia dah kopek, dia dah expose, dia punya rasa dia macam kurang sikit tau. Maksudnya dia punya smell tu kurang lah, tak kick sangat lah kalau kita pakai yang dah dikopek. Sebab bau dia dah kurang, okay? So kita boleh blend, macam tadi saya dah kopek bawang merah. Kita blendkan dia. Blendkan ni pun tak perlu pakai air. So apa, kalau blender kita tu kalau tak pakai air kan, boleh panas, boleh tak hancur kan. So ni we don't need to apa, pakai air. Tapi still boleh ni. Okay, so kita buat dalam 15 seconds. Speed 6 ke 4. Ikut, sebenarnya ikut berapa hancur yang you nak. Paste macam mana nak, ataupun kasar ke, ikut. Ni rasa dah hancur dah pun. Dan tanpa air tu paling-paling wow Nadia. Sebab selalu kalau kita pakai blender biasa, memang confirm letak air. Kalau tak letak air, dia tak jalan. Betul, tak jalan. Lepas tu dia jadi panas. Yes. Lepas tu saya ada, okay, saya ada beli tau nang, apa yang macam, apa panggil lah, dia punya. Jalan macam brand. Dia tak perlu air, dia tak perlu air. Tapi, lama-lama sikit masak ataupun banyak-banyak sikit bahan dalam dia, panas. Lepas tu jam. So takkan dengan Thermomix lah. Macam kalau, kalau beli apa-apa brand. Okay, so kita dah blend macam ni. Tadi saya tak tak ada buat lama sangat sebab kalau saya goreng macam kita buat nasi goreng ke apa benda ke pun, kita tak adalah, kita racik, bukannya kita jadi paste nak buat kari kan. So depends on kita. Okay, so macam ni. And then kita boleh dah buat stock. Kita masuk dalam bekas. Dah lah masak dengan Thermomix cepat. Buat benda ni cepat. Bertambah-tambah cepatlah kita masak kat dapur kan. Lagi cepat. Sebab you are truly a master chef. Masak pakai Thermomix tapi preparation still ada lah. So kalau dah kita dah prep siap-siap, memanglah lagilah agaknya kalau mak mentua tengok macam masak ke dia. Ini macam tak pergi dapur pun. Tapi sebenarnya masak mak. Okay, so kita letak, kalau nak simpan lama sikit, kita letak minyak. Okay. Sampai dia ni lah. And then kita letak garam sikit. Macam tadi Chef Idayu cakap, garam ni is a natural preservative. Sebab bila benda ni kita masak kan, kita masak savory, kita masak lauk. So memang kita akan letak garam lah. So bila kita letak garam kat sini pun okey. Bukan kita nak buat air tapi bawang kita ada garam kan. So nanti jadi masin pula air. Okey, macam itulah dia. Kita jadikan paste ni. Lepas tu kita boleh buat halia, lengkuas.
kalau macam nak raya tu kita boleh kopek kentang jadi bergedil ataupun mashed potato ke. So kita boleh simpan dalam fridge. Bestnya okay. Tengok macam ni pun suka, happy sangat hati tengok. Ha, berapa minit dah? Oh, dah ada. Dah boleh skip topik bawah ni, semua masalah kita terkopek sekali. Dah. Okay. Alright. Okay, thank you so much Chef Nadia hari ni share dengan kita resipi. Okay, so tengok dalam masa sejam kita boleh tunjukkan 5 bahan-bahan asas untuk you all nak buat. Nak tanya okay, Chef Nadia. Yes, kan? Alah, waduh Chef Nadia. Aku beli bawang je. Beli tu memang dia tak ada, kena beli lain eh. Because tak ada, macam tak ada je dalam tu. Yes. Okay, untuk blade, blade cover ataupun blade ni kita kena beli extra. Dia tak ada dalam apa, dalam set yang kita beli Thermomix tu. Okay. Sebab peeler ni dia baru, tahun ni baru start kan? Jadi this is an additional accessories. Kalau nak beli, you all contact advisor masing-masing and beli dari diorang, okay? Tak boleh beli sendiri. Yes. Boleh tahu tak harga dalam berapa ya? Yang ni RM195. Okay. RM195 boleh tahan lama. Tak perlu, tak bau-bau, dah boleh save banyak. Okay, ada soalan lagi? Siapa nak tanya, siapa nak tanya lagi? boleh unmute, boleh tanya. Ini kan demo cooking show. Siapa nak tanya lagi? Ada tak? Okay, alright, thank you. Chef Nadia. Okay. Alright, so now dah semua dah tengok kan macam mana dalam masa satu jam Nan cakap tadi kita boleh buat macam-macam semua jenis. So over the weekend ada masa tak kerja, you all boleh buat preparation ni dalam masa bawah pada sejam. Okay, you all boleh buat semua. Senang, settle dah kerja kat dapur. Dengan Thermomix sahaja kita boleh ada flexibility untuk buat benda macam tu. Okay, sebab dia memang memudahkan kerja kita. Memang Thermomix ni diciptakan untuk perempuan-perempuan, mothers, ibu-ibu kat luar, untuk orang panggil macam nak easekan kita punya burden, kita punya stress kena masak kat dapur. Okay, alright. So nak akan explain lebih sikit tentang Thermomix ni, yang mana, kejap ya, mana dia pergi slide saya. Okay, kenapa you all akan bertanya, kenapa satu Thermomix ada 24 function, kenapa dia boleh masak nasi, kenapa dia boleh buat aiskrim, kenapa dia boleh buat semua, betul tak? Kan, macam tak percaya, macam too good to be true, kenapa dia boleh buat semua benda kan? Okay, so kat sini kita tunjuk. Alright. Okay. So, Thermomix ni sebab dia ada, dia boleh control temperature sendiri kat dalam Thermomix ni, okay? Dia boleh pergi up to 170 degrees, okay? Tapi boleh access melalui Cookido, okay? Kalau kita masak biasa, tumis apa semua 100, 120 kita boleh set kan, okay? Jadi, dia memang dah set kan, okay? Diorang dah design benda ni untuk set kan. Suhu mana yang sesuai untuk setiap jenis masakan. Dia personalize kan temperature tu. Contoh macam you buat sayur, okay? Dia masak, kita masak guna apa nama? Olive oil, okay? Olive oil ni sangat tricky sebab you all kalau masak atas api, kalau you overheat, olive oil ni dia tak akan mendatangkan any benefit to you all. In fact, dia akan jadi toxic. Okay, so kena ingat tu. Jadi kalau nak pakai, konon-konon kita rasa kita dah pakai the best ingredient. Kita pakai sayur organik, kita pakai olive oil, kita pakai apa, rock sugar. Kita pakai apa nama, garam Himalayan salt lah, apa sekian-sekian kan. Kita rasa dah terbaik bahan-bahan kita. Tapi kalau cara masak tu tak betul, semua ingredients tu boleh vapor out. Okay, memang tak elok, right? Jadi kalau macam kita masak sayur dengan Thermomix, 3 minit sahaja. Okay, you letak olive oil, you letak garlic, masak selama 3 minit, suhu 120. Memang dia masak, memang dia masak sekata. Okay, dia masak sekata, sayur you, carrot dengan brokoli tu, dia masak serentak, tak lembik, tak keras. Okay, dua-dua tu boleh masak serentak. Selalu kalau kita masak sayur, kita selalu okay, masak carrot dulu. Kan, sebab kita rasa
sebab kita rasa carrot ni lambat masak, so kita masuk carrot, lepas tu kita masuk brokoli, betul kan? Tapi dengan Thermomix tak perlu, sekaligus masuk, diorang memang dua-dua sayur jenis berbeza pun boleh masak serentak, okay? Alright, and now dia boleh pergi to high temperature juga. Dia pergi pada low, boleh pergi pada high, okay? Dia dah auto set untuk you. So you boleh buat semua jenis caramel, you boleh buat frozen yogurt, okay? Sebab dia dah auto set. So memang kena cari temperature. So perfect temperature tu dia brings out the best of everything, ingredient, the flavor dalam makanan korang, okay? Alright, so kalau kita tengok temperature, kalau you all tengok MasterChef ke yang buat-buat cooking show kan, you all perasan tak dia akan pakai temperature kat tepi tu? Katakan dia buat sous vide steak kan? Sous vide steak tu dia akan letak temperature kat tepi sebab dia nak control sebenarnya. Air ke kan, boiling water dia letak temperature sebab kenapa? Sebab dia nak control, okay? So macam kita kalau dengan Thermomix tak perlu lagi control sebab dia dah dia dah tailored untuk fit kan you punya temperature ikut makanan you, okay? Contoh macam kalau kita nak buat coklat, kita pakai temperature 50 degrees saja, 50 darjah Celsius. Kita tak tahu kan selama ni kita pakai atas api, buka api kecil, kita buat double boil tu, air kat bawah kan, kita pun kecau lah coklat. And then you set up untuk buat melting coklat. Dia dah siap-siap, you tunggu je dia siap nanti. Dia dah kacau kan dengan dia pakai the right temperature, okay? Alright, so Thermomix is all you ever need. Percayalah, sebab breakfast sampai ke dinner, okay? Breakfast dengan Thermomix, macam-macam resepi you boleh buat. Scrambled egg, telur, okay? Poached egg. Lepas tu lunch, okay? You boleh buat semua jenis masakan Melayu pun ada, all over the world, okay? Dia punya resepi 80,000 tu satu dunia punya resepi, okay? And then sampai ke dinner, dessert semua you boleh buat. Jadi you tak perlukan mesin lain. Tak perlukan lagi bread maker, tak perlukan lagi juice maker, okay, semua dengan Thermomix sahaja. Okay, alright, so kita akan rasa sekarang dah tengok tadi macam mana senangnya life with Thermomix, okay? You masak sambil main dengan anak pun boleh kat sebelah, macam chef kita Nadia tadi, sambil masak, sambil buat kupas tu pun dia boleh borak-borak dengan kita lagi kan, tak berhenti-henti, okay? Sebab benda ni dia jalankan untuk kita, it's our extra hand dekat dapur, okay? Dia buat, kita tunggu kat tepi, kita assist dia once in a while sahaja, okay? Dan the best thing is, yang ni pun ramai yang suka, iaitu dia boleh pre-clean, auto-wash, okay? So katakan you masak kari, okay, kari minyak-minyak kan, you pre-clean dia. Nanti bila lepas pre-clean tu, dia dah comes out bersih, you just bilas je macam tu. And satu lagi, kalau kita buat contoh, kita buat dessert lah, benda yang caramelized, benda-benda yang macam ada apa nama, gula, memang likat kan, nak basuh tu memang rasa dengan dough, especially, okay, kita buat roti ke kek kan. Dough tu sangat likat kan. Tapi kalau dengan Thermomix, bila you pakai pre-clean mode dia, okay, dia ada empat option. Okay, kalau you pakai untuk dough ataupun untuk caramelized punya bahan, dia akan panaskan air sabun you. Okay, air sabun yang you masukkan tu dia akan panaskan. Jadi, dia dah memang very intelligent. Okay, sebab tu dia ada AI, artificial intelligence. Dia panaskan air sabun tu so that you punya minyak, you punya caramel semua tertanggal. So you just bilas manja-manja je. Memang sangat amazing. Okay, so what will you have? You ada beautiful clean kitchen and then you invest in good health juga sebab you masak daripada bahan-bahan asli. No more preservative. Please, no more preservative. Okay, sebab kita nak jaga kita punya good health berpanjangan. Walaupun bukan sekarang kita tak rasa sakit, kita tak rasa kita ada macam masalah kesihatan, tapi how about in 20 years, okay, anak-anak kita nak jaga dia supaya dia start dengan healthy food dekat rumah so that kita tak nak lagi anak-anak kita nanti kejap-kejap sakit, okay? Sebab sekarang ni bahan makanan kat luar kita pun tak tahu apa yang dia letak, betul kan? Okay, so now kita bawa bring home and joy to our home, okay? Kalau katakan you berminat untuk Thermomix ni, contact your advisor yang jemput masuk dalam Thermomix, dalam demo ni, okay, and tunjuk kat husband you apa yang you dapat dengan Thermomix ni kalau beli, okay? So kita ada, bila you beli Thermomix, you akan dapat VIP cooking class macam ni lah. Kita ada dua kali, satu dengan boleh hantar ke okay, and kita ada online recipe communities, okay, not only in Kukidu tapi kita ada Malaysian local community kat situ, semua masakan
Asian lah, okay, more to Malaysian punya food. Tapi this one is that one is manual cooking. Okay, so you akan dapat free unboxing service as for now. Sebabkan musim virus, kita boleh buat online. Okay, so semua kita akan provide untuk you all. Okay, you won't be alone. Kita akan guide you from from start sampai you pandai pakai Thermomix ni. Okay, alright. So sekarang ni harga Thermomix ni, I rasa semua orang pun dah tahu ataupun more or less tahu harga dia mahal kan, betul? Tapi sebab kenapa dia mahal, you all boleh explain dah, boleh tahu dah kenapa harga dia mahal. Okay, so kalau harga dia, kalau kita full payment is RM6,988. Okay, tapi sekarang kita dah comes out dengan dua installment plan, dua option lah, okay, payment plan, iaitu you boleh pakai credit card and also you boleh pakai debit card. Okay, sebab sekarang ni ramai housewife kat rumah, orang tak ada credit card kan. Jadi dia nak pakai saving account, iaitu debit card lah. Jadi boleh pakai tapi dengan deposit, okay? Deposit RM2,899 sorry, and then installment 4K tu boleh masuk dalam you punya saving account. Okay, so boleh pujuk husband, tolong bayarkan deposit RM3,298. Monthly installment you akan usahakan untuk bayar. Sebab bila kita bayar bila kita cakap macam tu, mungkin hati husband kita terbuka juga sikit lah kan, instead of dia je semua kena bayar, okay? Alright, so kita kita dah di akhir rancangan ini, okay? Cuma nak tunjukkan, kalau you guys berminat, yang mana yang dah jadi, yang mana yang dah beli Thermomix jadi customer, by any chance you berminat untuk jadi advisor, okay, contact you punya kawan-kawan yang ajak you beli tu and you can join us jadi advisor sebab kita boleh earn commission. Di samping masak, kita boleh earn commission, okay? So macam chef hari ni kita 5 semua advisor. Alright, dia start from customer, semua jadi advisor sekarang, okay? So this one you boleh contact advisor yang jemput you all masuk dalam cooking show kita hari ni, okay? And last, now nak tunjuk yang dapat hari ni, okay? Thank you for joining, okay, mana muka I? Yeah? Kalau you guys okay, kalau you guys beli bulan period ni sampai lagi 2 minggu promo ni, you beli Thermomix and you join cooking class ni dengan 2-3 orang kawan, you akan dapat this one is for free, Baroma Perfect Fit, okay? This one yang you akan dapat bahan-bahan dia dipanggil Baroma sebab dia ya complement this Baroma punya set, okay? So kalau you nak masak apa-apa kan, this one you pakai trivet, you letak kat sini, dia elevate you punya makanan, okay? So semua set ni dia memang buat untuk Baroma, kita punya apa, Baroma punya gadget, okay? Nampak semua kata perfect fit for this Baroma, okay? So you nak buat cupcake, okay? You boleh letak kat sini. This one memang sangat bagus. Eh? Produk yang ni semua, accessories Thermomix daripada Australia. Okay? Not from China, not from somewhere else. It's either from German ataupun from Australia. Okay? So, kalau nak masak cupcake and semua, boleh pakai ni je. Yang ni dia memang boleh tahan panas, dia boleh masuk oven ataupun steam. So, nampak? Senang. Dua tingkat kita masak sekali jalan. So, memang Thermomix ni sangat-sangat memudahkan kerja kita kat dapur, okay? So, hopefully you guys boleh pujuk husband ataupun you guys sendiri boleh terus beli Thermomix without any doubt sebab dia sangat-sangat membantu kita kat dapur, okay? Alright, so kita hari ni dah sampai ke penghujung. Terima kasih banyak-banyak sebab masih setia dengan kami. Okay, so chef semua say bye-bye. Kita nak end the session now. Okay. Bye. Selamat memasak. Alright. Thank you semua. Thank you, Nang. Thank you. Okay. Bye.